Hai kawan-kawan, selamat kembali ke Sekolah SK Sarjana Utama bagi sesi 2023 dan 2024. Program-program yang telah disediakan daripada pihak sekolah. Jom! Salam sejahtera. Pada hari ini, 22 Mac 2023, TV BSS SK Sarjana Utama bersiaran di dataran Glomek. Bagi mengikuti aktiviti yang dijalankan sempena minggu pertama pembukaan sekolah. Aktiviti pada masa ini ialah Kids Got Talent, iaitu aktiviti mencungkil bakat anak-anak di sarjana bagi sesi petang. Mari kita saksikan bersama-sama. Bakat terpendam anak-anak di sarjana. Semoga pihak sekolah mencungkil lebih ramai anak-anak yang berbakat. Sekian sahaja daripada saya, Ahmad Khalid Fidaus untuk TV BSS SK Sarjana Utama.